Assalamualaikum. Hai semua. Kat sini Umi confirm mesti ramai cheesy lover kan? Lagi-lagi bila disua dengan dessert cheese cone yang sangat-sangat mudah dan super duper sedap ni. Lagi dengan cuaca sekarang yang panas berdenting gini kan? Nikmat je rasa tekak bila lalu makanan-makanan yang sejuk. Rupanya ada dua bahan rahsia yang anda kena tambah bagi dapatkan kesedapan berganda pada cheese cone. Ha, makan sesudu tak boleh nak stop. Terus ketagih nak lagi dan lagi. Budak-budak pun laju je makan. Jom ikut Umi ke dapur. Umi nak sharekan resipi yang super simple. Bahan-bahan yang digunakan pun tak banyak dan mudah didapati. Tapi bila makan tu, hey, boleh nampak tu kan? Lembut sangat-sangat. Umi nak sharekan juga macam mana untuk dapatkan hasil cheese cone yang lembut dan juga sedap berganda. Nak tahu apa bahan rahsianya tu? Jom tonton tutorial Umi ni hingga akhir. Bahan utama yang diperlukan, satu paket biskut cream crackers. Brand Hap Seng ni pun dah cukup sedap berlemak je rasa biskutnya. Seterusnya, dairy whipping cream. Umi beli kotak kecil ni je, pakai pun tak banyak. Untuk susu segar, gunakan yang full cream milk. Ni kebetulan ada Dutch Lady, Umi pakai ni je. Ha, inilah bahan rahsia yang Umi bagi tahu awal-awal tadi. Horlicks, cari yang original. 250 gram Tatura cream cheese. Umi guna brand Beka ni je. Kalau nak guna apa-apa brand pun okey je. Susu pekat manis, bagi ngam berasa manisnya. Ini dia bahan rahsia kedua yang Umi masukkan, iaitu creamy vanilla. Ianya lebih pekat, lebih beraroma wangi dan memberi flavor vanilla yang cukup sedap pada cheese cone. Ha, boleh cuba letak. Ada dijual di kedai-kedai bakery. Okey, jom kita mulakan. Dalam blender ni, masukkan ke semua 250 gram cream cheese. Saki baki yang dalam plastik tu pun, tekan-tekan sikit keluarkan bagi perhabis dan bersih plastik cream cheese tu. Kemudian buka kotak whipping cream tu. Sukat setengah cawan penuh dairy whipping cream. Umi sukat guna cawan matrix tu je, senang. Kalau boleh cari yang dairy whipped cream ya, berbanding yang non dairy tu, sebab ia memberi rasa berlemak yang lebih pada cheese cone. Susu segar ni pun sama. Kalau boleh cari yang full cream. Masukkan setengah cawan juga. Kemudian masukkan 1/3 cawan susu pekat manis bagi ngam berasa manisnya. Bagi Umi, sukatan susu manis ni memang dah ngam sangat. Sedap secukup rasa. Hasil cheese cone kita pun tak terlalu manis dan tak juga terlalu tawar. Just nice je. Untuk bagi tambah rasa sedap yang berganda dan lebih berasa lemak-lemak berkrim tu, masukkanlah dalam satu sudu besar Horlicks. Kalau buat untuk 500 gram cream cheese, anda boleh gandakan jadi 3 sudu besar. Sebelum nak kisar tu, add on dalam setengah sudu kecil creamy vanilla ni. Bagi ada flavor-flavor vanilla gitu. Siap masuk ke semua bahan-bahan tadi. Kisarkan sekejap dalam 3 ke 4 minit je. Bagi bahan-bahan tu betul-betul sebati dan kelihatan pekat sedikit dah memadai. Jangan kisar lama sangat, nanti jadi cair pula adunan cream cheese tu. Sebab kita pakai dairy whipped cream kan, tak boleh kisar lama. Bila terlebih masa nanti, teksturnya akan jadi cair. Kemudian tuangkan sedikit baki fresh milk full cream tu ke dalam mangkuk untuk kita celup biskut Hap Seng ni. Untuk biskut ni sebenarnya terpulang ya nak pakai jenis yang mana. Ada juga yang lebih suka pakai biskut salted cheese, yang mana ianya lebih sesuai lah untuk buat cheese cone ni. Ataupun ada juga yang suka pakai cream cracker sayur-sayuran pun boleh je. Okey, jom kita mula melapis cheese cone. Ambillah sekeping demi sekeping biskut cream crackers tu. Celup ke dalam susu fresh milk full cream ni, bagi lembut sedikit. Kemudian susun kemas ke dalam bekas-bekas kecil atau apa-apa je lah, tupperware ke bekas yang anda suka. Untuk bahagian-bahagian yang kecil tu, patahkan je biskut tawar ni kepada bahagian yang lebih kecil. Cara mudah nak patahkan, gunakan pisau yang tajam. Saiz biskut yang nak dipatahkan tu, ikutlah anda boleh agak ya ruangnya besar mana.
Dah siap susun kemas biskut di keseluruhan bahagian bekas. Ha, lapiskan pula bahagian atasnya dengan adunan cream cheese yang telah dikisar tadi. Ha, Umi ratakan guna sudu je. Lebih mudah dan nampak kemas. Yang ini Umi lapiskan nipis-nipis je kalau nak adunan cream cheese tu lebih tebal. Anda boleh lebihkan cream cheese kepada 300 gram ke atau 400 gram. Nak pakai 500 gram pun boleh je, tak ada masalah. Lagi tebal dan lebih sedap lah bila makan nanti berasa cheese-nya. Kemudian sambunglah melapis semula dengan biskut-biskut cream crackers sehinggalah lapisan yang terakhir dengan adunan cream cheese. Untuk lapisan yang terakhir ni, letaklah cream cheese tu lebih sikit biar nampak tebal. Senang nanti kita nak letak topping di atasnya. Dah siap proses melapis tu? Angkat sedikit bekas tu, hentak-hentakkan. Bagi adunan cream cheese-nya turun ke bawah dan bubble-bubble udara dalam adunan tu keluar. Dah siap untuk bekas yang pertama ni, tutup bekas tu semula. Kemudian sejukkan dalam chiller atau peti sejuk bahagian bawah je selama lebih kurang 7 ke 8 jam ataupun lebih baik semalaman. Macam Umi, Umi sejukkan bagi cheese cone ni betul-betul menyejuk dan keras sedikit semalaman. Umi buat tengah malam, pagi barulah keluarkan untuk kita hias dengan topping yang pelbagai perisa. Lagi lama kita sejukkan, lebih bertambah sedap dan hasil cheese cone kita akan lebih lembut. Sebab adunan cream cheese tadi dah meresap sepenuhnya ke dalam biskut cream crackers tu kan. Bila makan pun nanti soft je. Hai, dan memang sedap lah. Sejuk je nak tekak ni. Kemudian sambung buat untuk bekas-bekas yang seterusnya. Macam Umi ni, untuk 250 gram cream cheese, dapatlah dalam 2 bekas besar gini. Cukuplah makan anak beranak. Untuk anda yang nak meniaga tu, bolehlah beli bekas yang lebih kecil. Square feet 450, 250, macam-macam ada kan kat kedai tu. Bolehlah pakai dalam 500 gram cream cheese. Boleh dapat banyak tu, dalam 6 ke 7 bekas boleh dapat. Resipi cheese cone Mak Ina ni sangat-sangat mudah kan? Nak buat pun cepat je. Semua bahan-bahan blend, lepas tu dah boleh melapis. Setelah sejukkan cheese cone ni, waktu nak makan atau sebelum nak pergi menjual kepada customer tu, barulah anda hiaskan dengan topping di bahagian atasnya. Topping tu terpulang, nak letak apa-apa perisa pun boleh. Macam Umi ni, Umi letak Oreo dan juga Milo. Untuk hiasan topping ni, anda jangan letak terlalu awal lepas siap cheese cone tu. Sebab adunan cream cheese tu masih cair kan? Nanti kita punya topping tu lemau dan tak fresh. Biarkan cream cheese tu betul-betul sejuk, barulah kita letak topping. Okey, siap dah cheese cone premium yang super duper sedap. Hey, makan satu sudu terus ketagih. Rasa nak lagi dan lagi tau. Jom cuba. Sekian sahaja dalam tutorial kali ni. Jumpa anda di episod akan datang dengan pelbagai lagi resipi-resipi menarik hanya di channel Umi Atiah Atif Kitchen. Jadi jangan lupa subscribe, like, share, tekan bell untuk notification. Assalamualaikum. Bye.